Saya ada satu soalan yang pendek yang saya ingat kemukakan kepada Dr. Damar dan juga kepada Ustaz Tarmizi. Ya. Sebelum manusia menghuni bumi ini, siapakah yang menghuni bumi ini? Adakah makhluk jin ataupun barak menggambarkannya dalam bentuk haiwan yang dinamakan sebagai haiwan purba dinosaur? Ustaz, Satu berat ni soalan? berat masalah. Ya, Tuan Haji. Ya. Saya cuba Ustaz ya. Saya cuba menjawab. Ya. Dinosaur, adakah ia benar-benar wujud? Ya. Soalan besar Ustaz. Ya. Anak-anak suka bertanya kita ya, penceramah. Dinosaur ada ke Ustaz? Ya. Sepanjang kajian saya di penjuru saintifik, sah ada pembuktian makhluk bernama dinosaur telah wujud. Memang ada. Memang ada. Dari segi sains, contoh dirujuk pada laporan BBC News. Contohlah. Ada banyak lagi rujukan yang boleh kita sebut. Contoh rujukan BBC News mengatakan demikian. Dan mereka juga mengesahkan dengan suatu bukti yang juga kuat bahawa dinosaur akhirnya pupus. Disebabkan bumi ketika itu bermaksud lebih kurang 66 juta tahun dahulu. Lebih kurang 66 juta tahun dahulu, artinya di sudut sejarah Nabi Adam belum ada. Dan Bani Adam belum ada. Kalau Bani Adam dah ada, susah juga nak solat, nak beribadah, dikejar oleh dinosaur. Yeah. Jadi dinosaur pupus lebih kurang 66 juta tahun terdahulu disebabkan asteroid. Maknanya maksud doktor, sebelum diciptakan Adam, Ya, ada kehidupan. ada kehidupan. Benar. Dinosaur memang wujud. Memang wujud dan pupus. Okey. Okey. Tapi itu jawapan dalam konteks yang tak perlu sangat kita perincikan. Baik. Tapi yang tak saya perincikan ialah jawapan berdasarkan Al-Baqarah ayat 30. Itu lebih relevan. Ya. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah sampai hujung ayat. Dan ingatlah ketika Tuhanmu berkata pada para malaikat, aku nak ciptakan di atas muka bumi ini makhluk bergelar khalifah. Malaikat bertanya, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima? Kamu nak cipta makhluk yang akan mendatangkan kerosakan di atas muka bumi, bergaduhan hingga berlaku pertumpahan darah, sedangkan kami sedia mensucikan namamu. Jadi ada ulama bertanya dalam kitab-kitab, bagaimana malaikat boleh tahu bahawa Adam dan Bani Adam begitu perangainya? Ya. Baru Allah menceritakan apa yang bakal Allah buat. Malaikat sudah tahu. Nak ciptakan ya Allah makhluk yang bakal berkelahi sekian-sekian, timbul pertanyaan. Sedangkan sebelum itu tak ada manusia. Tak ada manusia. Adam belum terjadi. Kita lagi-lagi ada. Ya. Bagaimana malaikat boleh agak, boleh teka begitu perangai manusia Ya. dan ada kebenarannya? Ya. Allah tidak menolak. Cuma Allah akhirnya berkata, aku lebih tahu cara mendetail. Tapi Allah tak mengatakan you are wrong. Ada kebenaran, tapi ada perincian kamu tak tahu. Pertanyaannya, bagaimana malaikat boleh tahu? Ya. Sebab itu dalam kitab tafsir, boleh saya buka kitab Qurtubi, Ibnu Katsir, Tafsir Al-Azhar oleh Hamka, pembahasannya agak panjang. Jadi ulama mengatakan sebelum ini memang ada makhluk iaitu jin. Satu pendapat yang agak popular. Ya. Dan kita bersetuju. Memang ada jin. Mungkin ketika jin menghuni bumi ketika itu, itulah perangai mereka. Maka malaikat melihat manusia pun lebih kurang begitu juga. Jadi mungkin mereka juga akan berperangai seperti jin. Tapi ada dalam kitab tafsir, Pak Haji, Ya. Ustaz, dalam kitab tafsir, sebagaimana dilaporkan oleh Hamka dalam tafsir Al-Azharnya, dalam kitab itu disebutkan, ada dalam kitab tafsir sebelum ini, ulama nukilkan kisah-kisah legenda. Contoh legenda Parsi yang mengatakan sebelum ada Adam, ada makhluk bernama Sim dan Rim. Makhluk bernama Hin dan Bin, pelik namanya pun. Kononnya ada makhluk itu yang rupanya pelik. Kita menolak sebab dia legenda tanpa asas. Syekh Alusi dalam kitab tafsir Ruhul Amani mengatakan dalam kitab-kitab tulisan orang Syiah, mereka juga membahaskan ini. Dan orang Syiah, satu kumpulan Syiah mengatakan sebelum Adam ada 30 Adam. Wow. Satu pendapat. Ada golongan Sufi yang terkenal seperti Ibnu Arabi, pengarang kitab Al-Futuhat Makkiyah. Dia juga berkata sebelum Adam ada Adam.
Maka tak terkejut, malaikat sudah kenal Adam sebab sebelum Adam ada Adam. Satu pendapat. Tapi bila kita kaji balik ustaz ya, Allah sebut cuma satu Adam. Aku nak mencipta Adam. Itulah satu-satunya Adam yang Allah sebut dalam Quran. Cukuplah kita kali itu. Ya. Jadi nak menjawab tadi, apa ada sebelum ini? Tak mustahil, kata Hamka, ada makhluk sebelum ini yang berperangai seperti kita. Boleh saya nak kait dengan sains? Ya. Hamka mengatakan kalau ada pandangan manasabah yang tak bercanggah dengan akidah, membantu kefahaman, apa salahnya? Maka dari segi sains mainstream, mereka mengatakan ada makhluk sebelum kita yang seperti kita. Yang dinamakan mereka dalam bentuk singkatan AMH. Apa dia AMH? Anatomically modern humans. Anatomically modern humans. AMH. Macam kita, modern. Tapi semuanya pupus. Kita saja yang ada. Mungkin juga itu makhluknya. Dan sebelum AMH tadi, ada juga makhluk lebih kurang seperti kita yang digelar sebagai hominids. Dari segi sains, hominids. Seperti kita, di segi zahir lebih kurang walaupun tak sempurna. Jadi Allahu'alam, Tuan Haji, kita guna kalimat Allahu'alam, Ustaz. Mungkinkah mereka? Sebab itu malaikat sudah tahu kita berperangai seperti mereka sebab sudah melihat mereka. Tak mustahil. Bagi Hamka, apa-apa yang tak bercanggah dengan syariat, akidah, ada munasabahnya, membantu kefahaman, harus, bukan wajib, harus kita terima. Tapi Tuan Haji bertanya tadi, siapa penghuni bumi? Itulah kemungkinannya Tuan Haji. Kita beriman dengan Adam sebagai rasul pertama, insan pertama, Quran sebutkan. Sebelumnya, Quran mengisyaratkan mungkin ada, kita kata mungkin ada. Siapa? Itulah kemungkinan yang kita sebutkan tadi. Mungkin ada makhluk AMH, mungkin ada makhluk hominids seumpama kita, tapi akhirnya kita berkata Allah. Baik. Terima kasih Dr. Daniel. Baik. Ustaz Tarmizi, dari segi indikator ini, bagaimana Ustaz boleh berikan sedikit pencerahan terhadap apa yang telah pun disampaikan oleh Dr. Daniel tadi? Alhamdulillah, saya tertarik dengan apa yang Dr. Daniel sebut tentang bumi diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam visi tati ayyam, dalam masa 6 fasa. 6 fasa. Kemudian ada pandangan-pandangan yang daripada didakwa yang mengatakan selepas itu Allah Taala berehat. Jadi saya nak kait dengan satu ayat yang cukup hebat yang boleh kita kata menempelak tentang pandangan ini. Allah Taala berfirman dalam surah Qaf, satu ayat saja yang berbunyi A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي 6 أَيَّامٍ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي 6 أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُغُوبٍ. Yang bermaksud, dan demi sesungguhnya kami telah menciptakan langit dan bumi dan segala apa yang ada di antara kedua-duanya dalam 6 masa. Dan di akhir itu Allah Ta'ala tegaskan وَمَا مَسَّنَا مِن لُغُوبٍ, dan kami tidak mengalami sebarang kepayahan. Saya harap Dr. Daniel boleh mencerahkan lagi.